Di sebuah kota lama yang tidak pernah tidur, langkah manusia berlalu dengan 1000 cerita. Melaka, tanah di mana doa dari langit yang berbeza berpadu di bawah sinar matahari yang sama. Di sini, kepercayaan bukan dinding pemisah, tetapi jambatan yang menghubungkan hati manusia. Setiap sujud, setiap lafaz bukan sekadar ibadah, tetapi cerminan kasih dan syukur atas kehidupan yang damai. Walau lafaznya berbeza, jiwa yang berdoa tetap sama, mencari cahaya di tengah dunia yang sering kelam. Setiap langkah, setiap taburan bunga adalah simbol kasih dan persefahaman. Di bawah naungan Tuhan yang pelbagai nama, manusia belajar menerima dan mencintai perbezaan.